Main. Hey. Lagi sini lagi sana. Eh, jangan tak telinga benda tu kuat. Macam ni lah. Tak suka lah. Muhammad Lombard bagi dia, Man. Air beli tu untuk dia, Man. Ya, ada yang main dah. Biar Ismail tekan. Ya, ada yang main dah. Cepat tu, mana sini? Mana sini? Satu, pas sini. Satu, inai. Berapa bulan? 6, 12, 12, 12. Ha, supaya dapat handphone, Nadia, ayah beli. RM1.95. Dekat Teluk Paling Megarang. Ayah tak suka beli handphone. Rumah kita di nombor 22, Desa Impian. Ayah tak suka beli handphone tu. Nah, itu untuk adik dah. Kamu tak payahlah. Kamu dah besar. Okey. Tata. Assalamualaikum.